Is awesome Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh And good afternoon class Jadi in today's lesson kita akan teruskan dengan uh, 7.3E So in this 7.3E kita akan tengok eh Kelas ni eh, beberapa contoh soalan Di mana you all kena apply this common ion effect Especially untuk soalan yang melibatkan calculations ni, eh. macam mana kita nak buat calculation? Uh, sebagai contoh, let's say kita nak kira solubility ataupun molar solubility sekiranya berlaku this common ion effect plus. Jadi for this uh, lesson hari ni kita akan start dulu dengan your tutorial question number two class ni. Eh. Question number two. Okay, so now let's look at the question. Okay, kelas ni. Eh. So kita ada apa kat sini? Soalan minta, calculate the solubility of calcium iodate in water. Okay. Uh, sebenarnya kalau uh, untuk soalan ni, kelas ni, eh, sebenarnya solubility kat sini dia minta you kira molar solubility sebenarnya. Uh, soalan ni dia banyak tertinggal perkataan molar ni. Sebab kalau solubility, apa unit dia? Grams per liter kan? Tapi actually this question dia tanya you all tentang molar solubility. Okay, jadi sekarang ni what do we have here? Kita ada calcium iodate plus. Okay, calcium iodate. Dan kita tahu eh, calcium iodate is a slightly soluble salt. Kan, Sejenis garam yang uh, dia, dia larut tu sedikit saja kuantiti dia yang akan larut. Jadi apa kita dekat sini sekarang, kita ada this calcium iodate dan kita larutkan dia dalam air. So apa kita nak tahu sekarang, apakah dia punya molar solubility? in water eh in water okay jadi right now firstly macam biasa kita akan start off with writing the equation yang menunjukkan the equilibrium okay between apa calcium iodate yang tidak larut dengan yang larut dan kita tahu kan yang larut itu akan hasilkan calcium ion dan juga iodate ion dan yang yang tak larut itu akan kekal sebagai calcium iodate salt jadi inilah dia kelas eh uh, dia punya uh, equation dia. Okay, and then seterusnya kita akan construct the ice stable class. Eh, the ice stable. Jadi initial, changes dan juga equilibrium. Uh, ini pun terpulang lah ice stable ni. Kalau awak tak nak guna perkataan initial ni, you boleh gunakan simbol lah. Kan? Contohnya kalau kalau initial concentration actually, we can use parenthesis macam ni. You letak subscript I kat situ. Eh, menunjuk kepada uh, initial concentration. Cuma class, Please eh please avoid macam ni you just dekat table you buat ICE saja. Saya tahu ramai yang nak cepat kan bila jawab exam kan. Ha, jadi you buat macam ni ice table apa dia ICE ni. Ha jadi please specify. At least tulislah perkataan kan. Tulis ataupun letaklah simbol yang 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 berkaitan. Contohnya kalau you ingat ni eh, ice table ni kan dia tak semestinya untuk concentration. Remember? kita boleh guna ice table untuk partial pressures. Remember, uh, bila you nak kira KP, for example, kan, kita boleh guna untuk partial pressure. Dan juga ice table ni, there are some cases ice table juga kita boleh guna apa kelas? Mole. Ha, kita boleh guna mole. Jadi that's why, tolong eh, please. Okay, jangan sesekali bila you buat ice table, just buat ICE macam ni saja. Please, jangan eh. Okay, bukan apa, takut dalam exam. Kadang-kadang this table, dia ada markah tau sebagai sebahagian daripada you punya jalan kerja. So saya tak naklah you lose some marks. Eh? Rugi kalau you, you, hilang markah disebabkan oleh kecuaian like this. Okay. So please class eh remember. Right and then since uh, kita ada apa kat sini calcium iodide kan. Jadi initially Eh both of these ions zero lah. Sebab apa? Sebab calcium iodide belum lagi larut. And then kita tahu this calcium iodide in water dia akan slightly soluble. Jadi bahagian yang soluble itu akan hasilkan apa? Akan hasilkan disitu ion lah. Dia akan hasilkan kalsium ion dan juga dia akan hasilkan iodate. Ha, cuma this salt sebab dia slightly soluble. Sebelum slightly soluble, tak semua yang akan jadi ion. So ada sebahagian kecil sahaja kan? Jadi dia akan larut sebanyak berapa? Ha, itu yang kita akan gunakan simbol apa kelas? Kita guna simbol S. Okay? Jadi maksudnya dis kalsium ion akan uh, terhasil sebanyak plus S dan this iodate since there are two moles of iodate in the equation so kita kena plus 2S. Ini pun sekali lagi saya ingatkan kadang-kadang ramai suka buat this kind of mistake. Okay, uh, you kena hati-hati dengan coefficient ni, eh, kelas eh. remember, coefficient tu. Kalau 2 mol, you kena plus 2S. 3 mol, you kena plus 3. Ha, sebab kadang ada yang terlupa benda ni kan. Dia, dia tengok sebelah sini S. Oh sini pun dia letak S juga. Tak boleh. Eh tak boleh macam tu. Okay. And then sampai bila proses ketelarutan yang akan berlaku kelas. So this solubility uh, proses akan berlaku sehinggalah the solution becomes saturated. Dan kita tahu at, uh, bila solution tu jadi saturated kita boleh kata apa? Uh, these ions dan juga the salt dah capai equilibrium class. Eh, dah capai equilibrium So, at equilibrium Okay, so apa jadi pada uh, Apa tadi? Kepekat, uh, solubility of uh, the two ions Okay, so untuk calcium ion dah jadi S While iodate jadi 2S class Okay, jadi seterusnya kita tahu kan uh, S ini merujuk kepada Solubility lah ataupun molar solubility Jadi sekarang seterusnya apa kita akan buat, kita akan write down dia punya Ksp class eh Ksp Dan kita tahu Ksp untuk disk Iodide equals to apa Solubility Product hasil darab Keterlarutan jadi kita ada uh, The concentration ataupun the molar solubility of calcium Ion Kita times dengan uh, Solubility molar solubility of Iodide jadi once kita dah tuliskan Ksp dia kelas And then kita gantikan lah eh S Untuk calcium Ion and 2S squared untuk Iodide kan and since the value of KSP is or is given kan, is already given dalam soalan so you masukkan je lah K equals to 6.3 times 10 to the power negative 7 jadi equals to 4S cube kan and then you solve for S plus you akan dapat 5.4 times 10 to the power negative 3 molar so what is actually this S value? Ha, jadi S value ni merujuk kepada apa? merujuk kepada the molar solubility of calcium iodate in water class. Okay, itu maksud nilai S ni. Kan? Jadi in, uh, in this case, uh, the molar solubility of calcium iodate in water adalah 5.4 times 10 to the power of negative 3 molar. So ingat, ini adalah dalam air class, in water. The second question, eh, to be, uh, this time, dia, dia tanya apa pula tau? Apa jadi pada solubility of calcium iodate in 0.1 molar solution of calcium nitrate. Nampak tak? Tadi kita ada calcium iodate, kita larutkan dalam air. Air sahaja. Kali ini apa kita buat? The same calcium iodate tetapi kita larutkan dalam 0.1 molar of calcium nitrate solution. You nampak tak apa berlaku kat sini? Kita larutkan garam itu dalam dalam satu larutan garam yang lain. Ha, faham eh? Dan apa kita nampak kat sini, dalam kalsium iodate ada ion kalsium, kan? Dalam kalsium nitrate pun ada ion kalsium juga. Nampak tak? Jadi apa berlaku kat sini? Maksudnya kita akan ada suatu common ion. And what is the common ion here? Kalsium. Nampak? Sini ada kalsium, sini pun ada kalsium. Ha, jadi in this case, So apa yang berlaku, macam biasalah firstly kita akan start juga dengan uh, dia punya solubility punya equation. sekarang kita tahu calcium iodate kalau dia larut, dia akan larut slightly, yeah, slightly soluble to produce calcium ion and iodate ion. And then as usual kita akan start with the table. Okay, right. Cuma kelas, ah, di sini ada sedikit perbezaan dengan the previous uh, 2A tadi. Okay, kali ni dekat bahagian calcium ion ni in kelas, initial dia is not zero. Ha, initial dia bukan kosong. Kenapa bukan kosong kelas? Because originally contains. Yes, betul, tepat sekali. Sebab dalam calcium nitrate solution kelas dalam ni dah already ada ion calcium dan juga dalam ni juga ada ion nitrate. Nampak tak? Dalam kes air tadi, kenapa initially kosong? Sebab dalam air mana ada calcium? Air, dalam air cuma ada apa? Ada air je lah kan? Ada water molecule saja. Tapi dalam calcium nitrate solution, dalam tu ada calcium, calcium ion, ada nitrate dan ada air. Ha, faham tak? Maksudnya, bila kita, sebelum kita tambahkan calcium iodate, in the solution dah already contain this calcium ion. So that's why initially, concentration of calcium ion adalah 0.1. Datang daripada mana? Datang daripada concentration ni lah, 0.1 molar. Okay, mungkin ada yang tanya juga, "Eh, sir, kenapa kalau 0.1 molar calcium nitrate, kenapa dia punya calcium ion pun 0.1?" Sebab apa kelas? Because of 1 mole of calcium nitrate contains 1 mole of calcium ion kan? Kan? Jadi kalau 0.1 molar calcium nitrate, maksudnya calcium ion pun 0.1 molar lah. Jadi that's why in this case 0.1. Tetapi iodate, yes, ha, iodate 0. Sebab apa? Sebab dalam larutan ni belum ada iodate. Iodate tu belum lagi terhasil. Iodate tu datang dia daripada mana? Daripada kalsium iodate. Kan? So that's why here is zero. And then bila kita mula masukkan kalsium iodate, apa berlaku? Since uh, larutan garam itu adalah larutan. Bila larutan akan ada apa? Akan ada air. Jadi apa jadi pada garam dalam air? Garam akan ionize. Tapi for the case of kalsium iodate, dia punya ionization tu is very small. Kan? Jadi in this case, apa jadi pada kalsium iodate? Dia akan start tu, uh, kita katakan ionase ataupun dia akan start uh, untuk, untuk larut lah. Dia akan mula larut. So, dia akan larut sebanyak berapa? Dia akan larut sebanyak S kelas untuk menghasilkan kalsium ion. Dan untuk iodate, dia akan larut sebanyak 2S. Dan sampai bila benda ni akan berlaku, sehinggalah, okay, kalsium ion and iodate ion dan juga kalsium iodate yang tidak larut tadi capai equilibrium and at equilibrium. So this is the uh, mol uh, solubility of calcium ion dan inilah solubility of iodate di dalam larutan tersebut. Okay, and then macam biasa, seterusnya kita cuba masukkan dalam KSP. Okay, kelas eh. Jadi KSP kita tahu, this is the equation untuk KSP for calcium iodate, solubility of calcium iodate. And then, okay, ha, kali ni, beza dia apa dengan tadi? Tadi, kita cuma ada S sahaja. But this time class, kita ada 0.1 plus S times 2S squared. Okay. Ha, di sini, kita boleh buat another assumption. Ha, ingat lagi tak assumption? Tapi kali ini, ini assumption yang berkaitan dengan benda lain lah. Okay, sekarang kita tahu kan, this uh, calcium iodate is a slightly soluble salt. So, bila slightly soluble salt, maksudnya apa? Dia punya keterlarutan dia, dia punya solubility dia ataupun molar solubility dia adalah sangat-sangat kecil, sangat-sangat rendah. Okay, bila sangat-sangat kecil ataupun it's too small eh, dia punya uh, solubility dia, so kita boleh buat assumption apa? Kita boleh assume class the value of S is very small. Okay, kita boleh assume the value of S is very very small. Okay, so kalau S value is very small, maksudnya apa? Kalau kita tambahkan 0.1 plus with S, still kita akan dapat nilai 0.1 juga. Sebab apa? Sebab S tu terlalu kecil. Katakanlah eh, uh, S tu nilai dia 0.0000 something. So kalau you tambah dengan 0.1, still kita akan dapat 0.1 juga. Nampak tak? Sebab tu dalam this case, since S, S value is very small, that's why kita boleh buat apa tau? Kita boleh assume 0.1 plus S adalah 0.1. Jadi, in this case, uh, kita punya equation tu dah jadi makin simple lah kan? Jadi, in this case, KSP akan equals to apa? KSP equals to, right? 0.1. See, dah tak ada lagi plus S. Okay, times 2S squared. And then, you solve for S. Plus, you akan dapat 1.3 times 10 to the power of negative 3 molar. Ya, ini yang menarik tentang tentang uh, this chapter eh. Untuk 7.3 ni, selepas you dah buat assumption class, no need untuk buat checking the assumption. Kalau weak acid, weak base tu, so, kan, itu you kena buat, uh, you kena apply 5% rule kan, nak check whether your assumption is justified or not kan. Itu untuk uh, acids and bases. Eh. Jadi untuk solubility ni class, so tak perlu untuk you check. Okay, terus je assumption, buat assumption, terus kira, that's it. Tak perlu lagi you nak uh, check whether uh, boleh diterima ataupun tidak eh, kita punya assumption itu. Okay, so once kita dah selesai nilai S dan kita tahu kan nilai S ini actually merujuk kepada molar solubility of calcium iodate. So right now, so daripada calculation kita tadi, apa kita dapat kat sini kelas? Okay, so therefore the molar solubility of calcium iodate in calcium nitrate adalah 1.3 Times 10 to the power of negative 3 molar Okay kelas right now Cuba kita compare kelas Cuba kita compare Okay inilah soalan yang seterusnya eh soalan C tu Explain the difference in the solubility value Maksudnya uh, Apa perbezaan antara solubility of calcium iodate in water Dengan calcium iodate in calcium nitrate Itu dia punya soalan dia yes So earlier we assume S as to be very small, right, sir? Yes, correct. And uh, but don't we have to like uh, check it again or what? No need, sir. No need. Kasi dah bagi tahu tadi juga. <laughs> no need. Untuk this solubility punya topik, so no need untuk buat checking. Plus, tak perlu. Checking tu yang you guna uh, 5% rule, remember? Itu untuk weak acids and weak bases ataupun acid and bases. Itu topik itu. 7.2, 7.1. Ah uh, itu saja. Ah uh, tapi untuk uh, 7.3 no tak perlu. Eh, tak perlu. Okay, okay, right, right. So back to the question. Jadi sekarang ni kita nak buat perbandingan kelas ni. Kita akan try to compare. Okay, the values of uh, solubility in cal uh, calcium nitrate solution dan juga uh, uh, water tadi kan? Okay. So, tadi kita dah kira, kita dah calculated that. Uh, the molar solubility of calcium iodate in water is 5.4 times 10 to the power negative 3 molar. However, in calcium nitrate, ini dia punya solubility class, 1.3 times 10 to the power negative 3 molar. Okay, kalau you all masih ingat lagi, yesterday kita dah bincang benda ni kan? Uh, molar solubility ni, let's say kalau dia punya nilai dia makin besar, apa maksud dia? Maksudnya Masuk apa? Itu. Yes, yes. Maksudnya the salt, the slightly soluble salt tadi adalah more soluble in that solvent. Ha, uh, adalah more soluble in that solvent. Jadi sekarang kita faham, kita ada dua larutan kat sini. Kita ada satu kita larutkan dalam air, satu kita larutkan dalam calcium nitrate. Jadi apa yang nampak kat sini? Dalam air, this calcium iodate is uh, kita katakan easier untuk dia become soluble dalam air berbanding dengan dalam calcium nitrate. Apa bukti dia? Inilah bukti dia kelas. You dah kira tadi. Nampak tak? 5.4 dengan 1.3 kan 5.4 tu lagi lagi besar kan nilai dia. Okay. So bila lagi besar maksudnya dia lagi senang larut dalam air. Okay. Cuma persoalannya sekarang kenapa? Why dalam calcium nitrate solution Kenapa keterlarutan dia ataupun dia punya molar solubility ni akan rendah? Ini reasonnya apa? Common ion effect plus. Ingat lagi tak? Common ion effect. Okay. So sekarang kita tahu dalam kalsium nitrate tadi, dalam tu kan ada ion kalsium. Okay. Kalsium ion dah already dah ada dalam solution. So ini menyebabkan apa? Bila kita masukkan kalsium iodate, kepekatan kalsium ion akan bertambah. Kan bila bertambah kalau kita tengok back pada this equation class when the concentration of calcium ion tinggi maksudnya apa? System is not at equilibrium kan? Why? Because calcium uh, ion tu sangat sangat tinggi dia punya kepekatan. Jadi itu disturbance dia lah kan itu gangguan dia. Jadi according to you dah belajar 6.3 kan? The Chatelier's principle. So apa sistem dia akan buat? Dia akan reduce the concentration of this calcium ion by apa? Ditindak balaskan calcium ion dengan iodate untuk produce balik semula calcium iodate. Nampak tak? Jadi in this case, apa berlaku adalah dalam this reaction, dia akan shift to the left. So bila shift to the left, maksud dia apa? You masukkan calcium iodate, apa jadi? Calcium iodate akan jadi lagi banyak. Ha, bukan lagi larut tak? you masukkan kalsium iodate, kalsium iodate lagi susah nak larut. Ataupun kita akan dapat dia macam ni tau. Dia macam ni. Okay. Katakanlah ini ini kalsium nitrate eh. For example, katalah you masukkan this uh, kalsium calcium iodate ni. Calcium iodate dalam this calcium nitrate solution. So apa berlaku? Dekat bawah ni akan ada calcium nitrate dan dalam masa yang sama akan ada lagi calcium iodate yang terhasil daripada precipitation tadi, pemendakan why because calcium iodide okay dia semakin susah untuk larut dalam calcium nitrate due to the presence of common ion calcium okay calcium ion tadi jadi that's why in this case sebab itulah eh kelas eh molar solubility of calcium iodide in calcium nitrate is lower than the molar solubility of calcium iodide in water So basically dalam dalam uh, exam pun dia akan bagi dalam bentuk macam ni kelas. Dia akan bagi pada you dua keadaan. Satu dalam air, satu dalam larutan yang dah ada common ion. Ha, and then dia akan minta you you uh, compare dan you explain kenapa ada perbezaan. Okay? So itulah dia eh. basically untuk you punya uh, question number two kelas. Right. So kita teruskan eh. Okay, kita teruskan dengan question number three class. Eh, question number 3 Okay, question number 3 ni sebenarnya sama je macam question number 2 tadi. Tak apa, kita cuba buat lah sebagai latihan kan. Kita cuba buat eh. Right, so sekarang ni pula kita dah apa tau? Kita ada lead to fluoride class. Ataupun PBF2 eh, lead to fluoride. Okay, class satu lagi eh sebelum saya lupa. Kadang-kadang tau dalam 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 uh, exam, sometimes dia tak bagi formula tau. Dia kan bagi nama. Uh, so you kena tahulah kan kalau lead to fluoride tu apa dia punya formula. Ah, uh, you kena bersedia tau untuk soalan-soalan yang macam ini. Uh, okay, uh, ni tak ada masalah lah sebab dia dah bagi nama, dia dah bagi formula sekali. Kan dia dah bagi dia punya uh, molecular formula sekali kan jadi senang lah. but sometimes okay, you kena bersedia lah kan, untuk soalan ni mana uh, you were just given the name of the salt tetapi dia tak bagi dia punya formula. So you kena tahulah, kena, you kena come out dengan you punya formula sendiri. Okay. Right. So soalan ni pun sama kelas. Kita ada dua uh, solvent ni kat sini. First kita nak larutkan dia dalam pure water. Second kita nak larutkan dia dalam 0.1 molar sodium fluoride solution. Okay. Right. Dan KSP dah diberi dalam soalan ni nampak 3.6 times 10 to the power of negative 8. C 10 to the power of negative 8. Apa maksud dia? Maksudnya Lead fluoride ni adalah sangat-sangat-sangat susah nak larut. Ataupun dia very slightly kalau dia larut pun. Sebab itulah nanti kita boleh apa? Kita boleh abaikan dilat S tu. Nampak tak? Sebab apa? Dia punya keterlarutan tu is very small plus. Ni is very-very small. Okay, kita tengok yang pertama eh. In pure water. Right, so of course macam tadilah kita akan start with the equation. So lead fluoride plus and lead fluoride kita tahu dia adalah slightly soluble so bahagian yang soluble itu akan form lead 2 ion and fluoride ion okay so ini yang tak larut so ini yang larut kelas eh so ini you faham kan okay and then kita akan teruskan dengan the ice stable okay kelas eh ice stable okay initially both of these ion are zero because garam ini belum lagi soluble belum lagi larut and kita tahu bila dah mula masuk dalam air dia akan start to dissolve tapi dia tak dissolve completely hanya sebahagian kecil saja yang dissolve so bahagian yang dissolve itu akan hasilkan this lead to ion dan juga fluoride ion so berapa banyak sebanyak plus s so ini 2s plus. sebab apa 2 mol so be careful eh 2s okay and then once the solution dah dah become saturated ataupun kita katakan dah capai equilibrium So at equilibrium, so this is S untuk lead 2 and 2S yeah. untuk fluoride ion. Okay. And then kita tuliskan KSP uh, and uh, siapa tu tak tutup mic ni? Eh? Tolong tutup mic sekejap. Haa. Boleh-boleh dengar. Okay. Okay. Thank you. Right. So kita ada KSP equals to apa? Concentration ataupun Molar Solubility of Lead to Ion Times dengan Fluoride, since ada 2 mol here sebab tu you kena buat kuasa 2 eh Kelas eh, I ingat lagi kan penulisan K Okay seterusnya Yang you gantikan kita tahu Lead adalah S Dan Fluoride adalah 2S squared Dan nilai Ksp dah diberi 3.6 times 10-8 times Dan ini pula equal to, equals to 4S cube kelas And then you solve for S. You solve for S, you akan dapat ini nilai dia. So, apa maksud dia ni? Maksud dia adalah the molar solubility of lead fluoride in iodide. Sorry, in iodide. Tak dah, bukan iodide. Lead fluoride in water. Eh, right? in in water adalah 2.1 times 10 to the power of negative 3 molar plus. Okay, ini dalam air. Eh, dalam air. Kita tengok pula. What happened to this Uh, led to fluoride in sodium fluoride solution. Okay, so in sodium fluoride solution class uh, kali ni kita tengok eh apa apa perbezaan dia. Okay, kali ni dalam sodium fluoride solution dah already contains fluoride. Kan ada fluoride. So maksudnya apa? Initially, okay, fluoride kat sini bukan kosong. Dia adalah 0.1. Okay, 0.1. Sebab apa? Sebab dalam solution of sodium fluoride ni dah already ada fluoride ion kan? And then apa berlaku bila kita tambahkan this lead to fluoride into this sodium fluoride solution so this lead fluoride akan larut sebanyak S untuk hasilkan lead 2 dan 2S untuk hasilkan fluoride. And once the solution has reached equilibrium so ini adalah S so ini adalah 0.1 plus 2S plus. Okay dan kalau kita tuliskan KSP So this is the KSP and then kalau you substitute the, uh, this two eh, ke dalam this equation, this equation here. So you akan dapat KSP equals to S times 0.1 plus 2S squared. Okay. Ingat ya, kita boleh buat apa? Kita boleh buat assumption class. Sebab apa? Since S value is very small. So apa bukti dia sangat kecil ni lah. You tengok dekat KSP ni pun kita tahu dah. Okay. Negative 8 class. Maksud sangat-sangat kecil. Jadi kita boleh assume 0.1 plus 2S actually close to ataupun equals to lah, almost lah, hampir sama dengan 0.1. So in this case, this 2S here kita boleh abaikan. So bila you abaikan the 2S value tu, okay so apa jadi pada KSP? So KSP kita dah jadi as simple as this. Okay, betul ke ni? Macam salah je ni. K should be berapa? Bukan 2S kan kat sini. Sini akan jadi berapa kelas? 0.1 squared haa.. ni kita tukar ni Apa? kita lupa nak tukar ni okey 0.1 squared sebab initially ni kelas nampak tak? 0.1 plus 2s tapi since 2s ni kita dah abaikan okey kita dah uh, neglect dia sebab apa? sebab s is very small sebab tu tinggal 0.1 sajalah okey you solve for this Okay, you akan dapat nilai S adalah 3.6 times 10 to the power of negative 6 plus. Okay, so this is the value of S. Dan kita tahu S ini mewakili apa? So this S value actually mewakili the molar solubility of lead fluoride in sodium fluoride solution. Jadi apa kita nampak kat sini? Sekali lagi apa you nampak? Eh, okay, maksudnya lead fluoride ni dia lebih senang larut dalam air compared to dalam sodium fluoride. Kenapa? Sebab common ion effect tadi kelas. Jadi always say eh, keep in mind the presence of common ion dia akan menyebabkan apa? Menyebabkan uh, solubility itu akan jadi makin rendah. Eh, Actually itulah jawapan untuk soalan B ni sebenarnya kan? Sebab dia minta you comment on the solubility of lead fluoride in 0.1 molar sodium fluoride solution. So kalau kita compare, nampak? Apa yang nampak kat sini? Ha, kita dapati the presence of common ion fluoride tadi okay, dari daripada sodium fluoride akan menyebabkan equilibrium akan shift to the left. So bila equilibrium shift to the left, maksudnya apa? Lagi susahlah untuk lead fluoride itu larut. Maksudnya kalau kita masukkan lead fluoride dalam sodium fluoride Sebenarnya lead fluoride lebih senang untuk membentuk lead fluoride Berbanding dengan jadi ion Okay so that's why in this case Kita akan dapati sebab itulah eh The molar solubility of lead fluoride in sodium fluoride Is lower than the molar solubility of lead fluoride in water Okay kelas itulah dia Eh basically uh, Apa itu common ion effect Okay dan macam mana dia mempengaruhi eh solubility of slightly soluble salt. Alright, so kita dah habis untuk question number three class. Kita teruskan dengan the last question of the day. Okay, bukan untuk hari ni lah, the last question untuk this tutorial. Okay. So kita ada apa? Question number five. Okay, cuma kalau kalau dibaca betul-betul soalan nombor lima ni dia dia tak adalah uh exactly uh, berkait dengan 7.3 sangat actually dia juga berkait dengan uh, dissociation of weak acid sebenarnya so kenapa saya kata berkait dengan dissociation of weak acid sebab kita ada benzoic acid class ingat, -ingat tak benzoic acid is a weak acid kan it's a weak acid because benzoic acid ni is is, is an example of uh, organic acid ataupun carboxylic acid jadi bila dia adalah weak acid dia akan slightly ionize in water. Jadi in this case sebenarnya kita still kena apply uh, apa yang dah belajar untuk weak acid tu lah. Ha, dan nak kita tengok dalam soalan ni pun, pada soalan 5B tu uh, ada part dekat soalan 5B ni you kena kira pH. Of course weak acid nak kira pH you have no other choice, you kena buat ice table okay and then you kena solve for X kan. Ha, inilah nanti nak tentukan tu sama ada assumption tu boleh terima atau tidak. Okay, so what do we have here? Kita ada solid eh, benzoic acid. Okay, kalau awak nak tahu benzoic acid ni dia dalam keadaan asal dia, dia, dia lah garam. Dia macam macam crystalline solid tau. Dia macam hablo macam tu lah. Macam garam tu lah kan. So apa kita buat? So this benzoic acid kita larutkan dalam air. So bila kita larutkan dalam air, itu kita akan dapat benzoic acid solution. Okay, benzoic acid solution. Okay, jadi sekarang ni dalam soalan dia bagitahu uh, the solubility of this benzoic acid in water adalah 2 grams per liter. Ha, ini ini baru betul solubility kelas. Ha, bukan molar solubility. Kalau molar solubility itu mol per liter. Ha, ini ini betul lah sebab dia kata solubility kan. Jadi solubility unit dia adalah grams per liter. Okay, and then in a food science experiment. Okay, jadi apa yang... Uh, Okey, uh, orang yang buat eksperimen ni lah apa yang dia buat Dia larutkan 2 grams kelas eh, 2 grams of benzoic acid Dia larutkan dalam 500 ml of water Okay, soalannya sekarang yang pertama ataupun 5A State the ions present in the solution Okay, kelas Apa jadi? Ah, ha, bila kita masukkan benzoic acid dalam air So apa ions yang akan ada dalam larutan tersebut? Anyone? Okay. So what are the ions present? P6H5COO or <laughs> Okay. H plus sir. Uh, okay, sekejap. Saya nak saya, kita, kita pause sekejap. Eh? Pause sekejap. Nampak tak tadi? Bila saya tanya uh, apakah ion yang hadir eh, dalam dalam tu, uh, you all akan agak agak struggle sikit nak sebut C6H5CO <laughs> minus kan? susah kan sebab tu saya dah pesan kan awal-awal dulu uh, bila you belajar kimia ni kelas try lah eh cuba try to learn the names kan cuba cuba belajar nama dia contoh kalau ion tu cuba belajar nama dia especially sebab tu nanti bila you masuk semester depan Okay, so hopefully dapat jumpa you all lagi lah sen depan eh. <laughs> okay, uh, you akan belajar organic chemistry tau. Organic chemistry. Dalam organic chemistry, uh, biasanya kalau you tengok eh, topik organic chemistry ni, dia akan ada setiap topik tu, dia akan ada the first part of the topic, okay, you akan belajar macam mana nak menamakan organic compound. Nah, sebab apa tau? Sebab organic organic compound ni, kalau you tak belajar nama dia, you akan ada masalah nanti nak sebut benda itu apa. Contoh macam ni kan, benzoic acid. Takkan, you, takkan kalau you tak tahu nama, takkan you nak sebut C6H5COOH Every time you nak sebut benda tu ke? Tak, ini okey lagi kalau C6H5, you tahu tak? Organic compound, ada yang ada sampai 30 carbon, ada yang sampai 50 carbon dalam dia You just imagine kalau you tak tahu nama dia Nampak tak? Kan? Takkan setiap masa you nak sebut alfabet dalam formula itu Kan? Ah, ha, jadi ni, ni satu apa uh, Okay, uh, supaya you all lebih uh, senang lah kan untuk untuk nak sebut nama-nama ni Jadi tak adalah macam kadang kita ambil as simple as sodium hydroxide lah Saya tahu benda ni memang susah you all nak tukar habit Still sodium hydroxide sebut NaO NaO kan, sodium hydroxide lah sebut nama dia Okay, sebab benda ni tahu ni saya share experience eh kadang-kadang eh, ada student dia dah, dia dah masuk first uh, dia dah buat degree kan, dia dah sampai kadang dekat dia dah buat dia punya presentation final year project pun kan, yang ambil chemistry lah ni saya, saya bagi example yang ambil chemistry kadang-kadang dia masih lagi sebut nau oh, nau oh. nampak macam tak professional lah macam tu kan okay, takkanlah you dah sampai peringkat degree sekalipun okay, you masih lagi macam tu okay, so cubalah eh, cuba, benda ni takes time saya tahu dia, ni bukan benda yang overnight you boleh okay, uh, dia boleh familiar dengan benda ni kan jadi ambil masa lah, cubalah belajar daripada sekarang kan jadi tak lah okay, nanti sampai mana tahu kan you buat sampai PhD pun oh masih lagi nak oh, nak oh lagi kan sampai bila kelas kan okay, tu sedikit lah eh ha, tengok petang-petang ni dah baik right, sir <laughs> okay uh. right, so balik kepada soalan jadi sekarang ni kita tahu eh kita ada benzoic acid jadi kalau benzoic acid, jadi apa ions present? Ha, betul lah apa awak jawab tadi, cuma saya nak tahu nama dia apa. Ha, ion itu adalah kita sebut sebagai benzoate ion plus. Ni, this ion kalau nak tahu nama dia adalah benzoate ion. Okay? Ha, macam acetic acid lah. Kalau acetic acid, bila ionize, dia akan hasilkan apa? Acetate ion. Kan acetic acid ionize jadi acetate ion dan Hydronium ion So in this case Kalau you ada benzoic acid Dia akan ionize Into Benzoic ion Dan apa Hydronium ion plus So these are the two ions Present Apabila This benzoic acid uh, Kita katakan Dissolve eh, In this uh, 500 ml of Water Okay So inilah dia eh, Ion yang terdapat dalam tu Dan sebenarnya Kalau you nak tahu uh, Dalam larutan tu juga Akan ada apa sebenarnya Kelas ada apa juga dalam tu? Ada hidroksid juga sebenarnya. Ha, kalau, kalau sebab kan you dah belajar kan? Sebenarnya air juga mengalami ionization kan? Tetapi uh, concentration of hidroksid dalam air itu adalah sangat sangat kecil. Kan satu kali sepuluh negatif tujuh molar je dia punya concentration. Sebab itulah kita abaikan saja. Ha, tapi kalau ikut in, in reality, dalam larutan tu bukan setakat ada benzoid dan hydronium, dalam tu juga ada OH minus. Hydroxide lah. Eh, hydroxide. Ion. Cuma kita tak tulis sebab the quantity is very, very, very small. Okay. Sampai pada satu tahap, kita boleh abaikan je. Eh, tak payahlah kita nak tulis. Okay. So, ni yang pertama eh. Soalan 5A. Right. Ya, nah, inilah dia kelas eh. Dia punya uh, apa ni? Persamaan lah ataupun the equation yang menunjukkan apa? Uh, process solubility of this benzoic acid in water. Nampak tak? Kita tahu bila benzoic acid dissolve in water, so dia akan ionize, okay, slightly ionize untuk membentuk okay, apa? Benzoate ion tadi, aqueous benzoate ion dan juga aqueous hydronium ion plus. Okay, kita pergi kepada soalan B eh. 5B. Okay, so in 5B class, Eh, alamak dia punya animation dah lari <laughs> dia keluar ini dulu Okay, tak apa Okay, ini given dalam soalan kelas solubility of benzoic acid 2 grams per liter Okay, apa maksud solubility ha, maksudnya kalau kita ada 1 liter of water in this case how many grams of benzoic acid yang akan soluble kelas ha, kalau you I ada 1 liter yes okay. maksudnya 2 grams kan? Jadi 2 grams of this benzoic acid akan soluble. Itu kalau kita ada 1 liter gelas. Cuma the problem here is kita punya air yang kita gunakan is just 500 ml saja. 0.5 liter. So that's why Okay, daripada sinilah eh, nampak? Daripada solubility tadi, kita tahu eh, for every one liter of a saturated solution, in this case, air lah, kan? Sebab kita larutkan dalam air, kan? for every one liter of water yang kita gunakan, two grams of benzoic acid will be dissolved. Itu maksud this solubility. Cuma sekarang ni kita punya air adalah 500 ml sahaja ataupun 0.5 liter. So therefore, okay, kalau kita ada 500 ml of water, maksudnya berapa gram yang akan larut? Nampak? Only one gram sahaja kelas. Uh, only one gram of benzoic acid yang akan dissolve. Walaupun kita letak dua gram. Faham tak? Dia, dia, dia macam ni lah kelas. Jadi macam ni. Katakanlah ini ini 500 ml kan? Ini 500 ml air. Okay. 500 ml of water. Jadi apa kita buat? Kita masukkan ni. Two grams of benzoic. Katalah ini benzoic acid tadi. Dua gram. You masukkan dalam air. So selepas kita masukkan dalam air, akan ada satu gram daripada dua gram benzoic acid itu, satu gram saja. Satu gram akan larut. So yang larut tu akan hasilkan apa? Yang larut tu akan hasilkan tadilah, yang akan hasilkan uh, ion dan juga H3O plus kan, hydronium ion. So yang remaining tu berapa gram? So, yang remaining yang tak larut. Yang tak larut ni akan tinggal satu gram. Sebab apa dia satu gram yang tak larut ni? Sebab solubility dia dua gram per liter. Okay, jadi that's why kalau you nak semua 2 gram uh, benzoic acid ni larut, kita kena guna berapa liter air? Satu liter lah. Kalau you guna satu liter air, barulah semua benzoic acid larut. Nah, tapi sebabkan dalam kes ini, apa yang berlaku adalah kita guna just uh, 0.5 liter saja of water. Sebab itu, walaupun kita masukkan 2 gram of benzoic acid, only 1 gram sahaja yang larut. Sebab apa? Sebab solubility dia 2 gram per liter kelas eh, 2 grams per liter. Jadi from here, apa kita buat, kita kira pula dia punya mole dia. Okay, kita kena kira dia punya mole. Okay, maybe ada some of you akan tanya, Isa, kenapa nak kena, kena kira mole? Sebab nanti kita nak kena kira kepekatan larutan tu. Sebab ingat tak, kita nak kira pH kan sekejap lagi. Kan, eh, nak kira pH. So that's why kita kena kira mole dulu. Berapa banyak mole of benzoic acid yang larut? Sebab apa? Sebab benzoic acid yang larut itulah yang akan hasilkan larutan. Dan larutan itulah yang akan hasilkan h 3 o plus ataupun hydronium ion yang kita akan guna untuk kira pH. Jadi faham eh? jadi kita kena kira mol dulu kelas. Jadi macam nak kira mol, ha, kita tahu sekarang ni yang larut itu tadi 1 gram saja kan? Jadi 1 gram. So divide by dia punya molar mass. in this case, inilah dia kelas eh. Molar mass of uh, this apa uh, benzoic acid. ini dia punya molar mass eh. 122.12 grams per mol. Jadi, you kira ini class. Jadi, you akan dapat okay, 8.19 times 10 to the power of negative 3 mol class. Jadi, inilah dia. Eh. So, inilah dia. Uh, bilangan mol of benzoic acid dissolve in 500 ml of water untuk membentuk larutan tadi. Okay. And then, kita nak kira pH kan? Okay. So, since kita tahu sekarang ni kelas eh. Uh, ini tadi concentration ya. Yeah. Okay. Uh, sorry, ini adalah initial concentration of benzoic acid tadi. Yang larut eh, yang larut itu. Kan yang larut itu kan jadi larutan kan? Jadi macam mana kita nak kira? Bilangan mol yang dah kira tadi, 8.19 times 10 to the power of negative 3 mole divide by 0.5 liter. Okay, you akan dapat 0.0164 molar. So that is the concentration class of benzoic acid yang terhasil daripada uh, benzoic acid yang larut tadi untuk membentuk larutan. Okey, sejujurnya eh? ini salah ni bukan 5a ni. Sekarang kita dah sampai 5b sebenarnya, eh 5b. Okey. And then air tak adalah eh. Air kita akan letak dash saja sebab dia tak berkaitan. Okey, and then these two ion initially zero. Kenapa? Sebab uh, dia belum lagi ionize lah tapi once kalau bila started to ionize dan kita tahu kan benzoic acid is a weak acid. So, bila dia adalah weak acid class, so dia akan slightly dissociate ataupun slightly ionize in water. Jadi, in this case, dia akan berkurangan sebanyak X, ini akan plus X, ini akan plus X. Remember, sama macam you buat untuk weak acid, kan? Untuk weak acid punya calculation, kan? Nak kira pH dia. Okay, and then, dia akan, dia akan dissociate sampai bila? Sampailah capai equilibrium class. Okay, until dia capai equilibrium dan kita tahu at equilibrium this is the concentration of uh, benzoic acid yang tidak dissociate so inilah concentration of the two ions okay dan since benzoic acid okay is a is a weak acid that of course dia akan ada dia punya ka lah dan ka pun dah diberi dalam soalan here see dia punya ka value dan kita tahu for this benzoic acid okay kelas eh so ka equals to 6.5 times 10 to the power negative 5 So ini dia punya equation dia lah. Okay. And then you gantikan X. X ni you masukkan dekat sini. So X dengan X. And then here you gantikan 0.014 minus X. Then you akan dapat inilah eh. Dia punya equation akan jadi macam ni. Okay. And then apa kita nak buat? Kita kena solve for X class. Macam biasa lah. Kita kena selesaikan X. Okay, so apa kita kena buat dulu nak solve for X? Kita boleh buat assumption. Okay, ha, sekarang kita tahu kan since KA value is very small, jadi eh, apa boleh kita buat kat sini? Kita boleh assume apa? Kita boleh assume, okay, uh, 0.0164 minus X actually adalah 0.0164 juga. Sebab apa? Sebab X tu sangat kecil. So kalau kita minus pun, still kita akan dapat the same value. So therefore eh, kelas eh persamaan KA aa, daripada asal tadi dah jadi simplify macam ni saja. Okay, and then equals to 6.5 tambah -5 so ini dia punya KA tadi dan bila you kira ni you akan dapat this is the value of x. And then kelas, macam biasa bila kita check using 5% rule ha ini yang kadang tak menarik ni kan. So apa yang kau dapati, bila you check you guna 5% rule, you akan dapati dia punya nilai dia adalah 6.28%. Slightly, ini eh, sikit je kan, greater than 5%, tapi greater tetap greater than 5%. You tak boleh buat apa. Okay, bila lebih saja daripada 5%, maksud dia apa? Assumption yang kita buat tadi dekat sini, ini, ini assumption ini tadi, is not justified is not justified. So therefore, we need to repeat this calculation. Okay, untuk solve for x, but this time kita kena guna quadratic equation. Okay, uh, saya harap semua orang ada smiley face macam ni lah kan. Jangan, okay, frown pula eh. <laughs> cheer up, cheer up kan. Okay, so kita kena selesaikan gunakan quadratic equation. And then we solve using quadratic equation class, Okay, so ini dia punya quadratic equation ya. Yeah. And then you selesaikan nilai x. So macam biasalah kan, kita akan dapat two values of x. Eh. Dua nilai x. So apakah those two values of x? You akan dapat yang pertama 0.0010 and second you akan dapat negative 0.0011. Nampak macam sama kan? Tapi lain. Ini negatif, ini positif. Jadi in this case, kita akan pilih which one? The positive Please. value. Yes, good. The positive value. Okay, sebab so, apa? Sebab mana, kalau concentration, mana boleh concentration negative kan? Eh? Impossible lah untuk concentration negative. So, in this case, inilah value of X. So, once kita dah tahu value of X, kita dah tahu juga eh, X ni actually represent the concentration of hydronium ion at equilibrium. Okay, which is 0.0010 molar. So, bila kita dah tahu this concentration of hydronium ion, Next, kita boleh kira pH kelas. Kita boleh calculate pH. So, inilah dia jawapan dia kelas. You akan dapat. Inilah dia eh. pH of the benzoic acid solution yang terhasil. Logik tak? Tiga. Logik lah sebab kita ada weak acid. Kalau kita ada strong acid, nilai dia akan rendah lagi. Mungkin satu ke, mungkin less than one ke, ataupun menghampiri zero. Ah ha, ini sebab kita ada weak acid ni, eh, benzoic acid, weak acid. That's why pH dia akan slightly higher lah. Akan lebih tinggi sikit dia punya nilai dia. Okay, so dah habis untuk kira pH. And lastly, eh, lastly, soalan minta you kira percentage dissociation of benzoic acid. Okay, sebenarnya kelas kalau you nak tahu, soalan ini kan, calculate the percentage dissociation ni, kita dah kira dah sebenarnya. Perasan tak? Bila kita kira benda ni. Bila you kira tu, percentage dissociation of benzoic acid. Ah, ha, siapa tahu. Sebenarnya tadi dalam dah kita sebenarnya dah jawab pun soalan C ni sebenarnya. When? Masa you buat 5% rule bila you apply 5% rule remember Kan 5% rule sebenarnya apa yang Kita kira 5% rule tu kita Kira percentage of dissociation lah Kalau you nak tahu ha, cuma dia punya Rule dia kalau as weak acid Ataupun weak base itu Dia punya percentage of dissociation Is less than 5% Kita akan anggap it is a very weak acid It is a very weak base eh, Tapi kalau dia greater than 5% So kita tak boleh terus uh, Buat assumption itu Maksud dia adalah, dia, dia, adalah stronger weak acid ataupun stronger weak base. Sebab tu kita tak boleh apply the five kita tak boleh apa, buat assumption tadi. Kita kena repeat using quadratic. Jadi sebenarnya nak kira percentage of dissociation ni kelas, dia punya, samalah equation dia. Okay. 0.001 divide by 0.0164 times 100%. Ha, cuma tadi kita check gunakan apa? kita bila kita check 5% root tadi kita guna nilai x yang kita dapat daripada yang kita assume kan cuma untuk case yang ini kita kena guna nilai x yang kita dah solve selepas kita guna quadratic equation kan sebab tadi nilai dia lain kan kalau sebelum kita guna quadratic tadi kan jadi in this case kita masukkan nilai itu so you bahagikan dengan the initial concentration You darab dengan 100% so you akan dapat 6.1 Okay, 6.1%. So, inilah dia kelas percentage of dissociation of benzoic acid in water. Okay, you faham tak maksud 6.1% ni? Class Okay, maksud macam ni tau. Okay, kalau kita cuba uh, tengok balik pada soalan. macam ni tau. Kita ada solid benzoic acid, 2 gram. Kan, 2 gram solid benzoic acid. You masukkan dalam 500 ml air. So bila masuk dalam 500 ml air ni hanya 1 gram sahaja benzoic acid yang akan larut menjadi benzoic acid. So benzoic acid yang terhasil itu pula daripada benzoic acid larutan tu hanya 6.1% sahaja daripada benzoic acid yang larut itu yang akan ionize jadi benzoate ion dan juga hidronium ion. Sebab itulah dia punya kepekatan H3O plus tu sangat kecil. Sebab tu bila kita kira, kita dapat pH dia adalah 3 plus. Okay. Right. So that's it. Itulah dia. Soalan kita untuk hari ini. Soalan tutorial all. And berakhirnya soalan 5 ni plus. Maka tamatlah sudah dia punya tutorial questions untuk this semester plus. Kita dah habis. Okay, actually kita dah habis untuk 7.3 sebenarnya ok so Alhamdulillah eh, akhirnya kan